Okay, hi guys. So, hari ni nak belajar macam mana kita nak gunakan konsep nodal Analysis untuk cari current ataupun voltage dekat dalam circuit. Dekat sini kita ada satu circuit. Bila soalan minta korang cari jawapan guna nodal Analysis, macam mana nama dia, korang kena cari notes dekat circuit tu. Dekat sini, kita ada dua notes. Which is dekat sini dengan dekat sini. Biasanya, node kita akan ada uh, lebih daripada dua branches. Kalau dekat sini kita ada tiga. Satu, dua, tiga. Dekat node kedua kita ada satu, dua, tiga, empat. Okay. So inilah nodes. Okay. Kita, uh, soalan minta kita cari voltage dekat node ni. So dekat sini aku akan guna huruf V lah. Dekat node satu aku letak V satu. Dekat node kedua aku akan letak V dua. Okay. Kita dah jumpa node, kita dah levelkan V1 dengan V2. Sekarang ni kita nak cari dia punya voltage dekat setiap node. Kita tengok dekat node 1. Bila kita ada node, korang just assume yang voltage tu akan bergerak keluar daripada node yang kita tandakan tadi. So voltage ni akan bergerak ke sini, ke sini dan ke sini. So kalau korang guna tips ni, untuk semua skirt korang memang akan dapat jawapan yang sama. Jadi korang tak payah pening-pening nak fikir um, voltage mana bergerak ke mana tak payah. Just assume semua voltage bergerak keluar daripada point yang kita dah tanda tadi. Daripada node yang kita dah cari tadi. Okay. So, sekarang ni bila cakap pasal nodal, nodal ni adalah tempat masuk dan keluar current. Okay, contoh eh. Kita ada node dekat sini. Ini I. Ini I1 dan ini adalah I2. So nak cari I, I sama dengan I1 tambah I2. Sebab apa? Current adalah uh, jumlah current yang masuk sama dengan jumlah current yang keluar. Okay, itu basic dia. Okay, sekarang ni kita nak cari current yang keluar dekat sini, current yang keluar dekat sini, current dekat sini dengan current dekat sini. Macam ni kita nak cari? tengok balik dekat formula V sama dengan IR. I sama dengan V over dengan R. Okey, so formula V over R ni yang kita akan guna untuk kita cari I dekat circuit kita. Okey, terlalu banyak maklumat so kita terus jump into the question. Okey, dekat node 1. Note 1. So ada current. Dekat sini dia 5 betul tak? Tapi dia punya arrow current 5 ampere ni bertentangan dengan arrow yang kita dah buat. So kita just negatifkan 5. Negatif 5. Okay. Tambah. Kita consider yang ni pula. Aku cakap tadi I sama dengan V over R. So kita kena cari voltage drop dekat 4 ampere. Macam nak cari voltage drop? kita tolakkan voltage point yang ini dengan voltage point yang ini. So V1 tolak V2 sebab arrow dia ke sini kan. So V1 tolak dengan V2. Kita ikut arrow tu. Over dengan R kita. So R kita ada 4. Tambahkan dengan lagi satu kita akan consider voltage drop dekat sini. So voltage drop dia adalah sini V1 betul? Kan? So V1 tolak dengan kosong. Kenapa kosong? Sebab ini adalah ground. So voltage kosong. Sini sebenarnya adalah kosong V. Bahagikan dengan resistor kita 2. Total dia akan jadi kosong. Okay? Just ingat total dia memang akan jadi kosong. So sekarang ni dah dapat equation ni korang just permudahkan. Aku akan buat negatif 5 ni ke kanan. So dia akan jadi positif lah. And then aku akan darabkan uh, pecahan ni. So sini aku akan darab dengan 2. Sini aku akan darabkan dengan 2 sebab nak samakan dengan 4 kat sini. So V1 tolak V2 per 4 tambah 2V1. So kosong ni aku tak tulis sebab 2 darab kosong akan dapat kosong lah. But. dia akan jadi positif 5. Okay, aku akan buat empat ni ke kanan. So, dia akan jadi darab. V1 tolak V2 tambah 2V1 sama dengan 20. Okay, permudahkan lagi. V1 tambah 2, 3V1 tolak V2 sama dengan 20. Okay, so ini adalah equation pertama. So, kakak padam. So, kita nak cari note yang kedua. Okay. Sekarang kita nak consider yang ini. Okay. Alright. So, macam tadi, kita akan assume semua voltage bergerak keluar daripada point. So, bergerak keluar, bergerak keluar, bergerak keluar dan bergerak keluar. Okay, first kita akan consider yang ini dulu. Korang tengok, anak panah yang kita lukis ni sama dengan arah current dia. So, dia adalah positif lima. Tambahkan dengan, um, kita akan consider yang ni pula. Okay, tengok arrow current, tengok arrow yang kita lukis, dia bertentangan betul tak? So, dia akan jadi negatif sepuluh. tambah lagi. Kita tengok voltage drop dekat 6 ohm ini tak. Voltage drop dekat 6 ohm, kita boleh dapat dengan tolakkan voltage dekat node 2 dengan ground voltage ni tadi sebab voltage bergerak macam ni, ke arah ke bawah macam ni. Sebab itu area yang kita lukis betul tak. So V2 tolakkan dengan kosong bahagi dengan 6 sebab kita balik ke pula kita balik semula dekat formula asas ni tadi V over R. So V dia adalah V2 tolak kosong Rd adalah 6. So, V2 tolak kosong Rd 6. Tambahkan dengan, kita akan consider voltage drop dekat sini pula. Ok, so V2 tolak dengan V1 sebab kita dah lukis arrow ni ke sini. So, dia akan ke sini lah mengikut assumption kita. So, V2 tolak V1. V2 tolak V1, kita bahagikan dengan dia punya resistance. Bahagi dengan 4, kita akan dapat kosong. Okey. So, 5 tolak 10 sama dengan negatif 5. Ni aku akan dapatkan dengan 4. Ni aku akan dapatkan dengan 6. Okay, sebab nak samakan pembahagi dia. So, sini akan dapat 24. Sini pun akan dapat 24. Tambah 4 V2 tambah 6V2 tolak 6V1. Bahagi dia sama, 24. Okey, so ini tambah ini akan dapat 10V2 tolak 6V1. Negatif 5 pindahkan ke kanan, kita akan dapat positif 5. Terapkan dengan 24 lah. Okey, so negatif 6V1 tambah 10V2 ni kita akan dapat seratus dua puluh seratus dua puluh lima seratus dua puluh seratus dua puluh kita boleh kecilkan dengan bahagi dua, so bahagi dua bahagi dua, bahagi dua negatif tiga V1 tambah lima V2 enam okay. puluh so dekat sini kalau korang reti kalau uh, ni, ni kita just guna simultaneous equation je so kita akan guna gantian kita gantikan b1 dekat dalam equation kedua dan bla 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 so kalau korang boleh dah faham dah kuasai macam mana nak buat persamaan uh, serentak korang boleh try dulu and then boleh tengok jawapan akhir dekat akhir video nanti kalau korang masih keliru macam mana nak buat penggantian, korang boleh sini dan tengok macam mana aku buat dan korang boleh ikut slow-slow satu-satu, okey? Okey. So, kat sini kita ada equation pertama. Kita kita ada equation yang kedua. Aku akan tulis balik. Okey. Pakai pada semua ni. Boleh kat atas supaya korang boleh tengok lah. Okay. Okay, jadi. Sekarang ni, apa aku akan buat? Aku akan jadi video, aku akan buat video ni sebagai dia punya subjek. Maksudnya, video tu aku tinggalkan kat belah kiri. Hmm. Yang lain-lain semua buat belah kanan. So, V2 sama dengan 20 butir tolak 3 V1. Okay. Aku rasa bersama ni tak cantik sebab apa? Sebab sini ada negatif. So aku akan buat negatif ni ke sana. B2. Macam ni okay. So. Buka kita punya ni. Bracket. Right. So kita dah jadikan B2 ni sebagai subjek. Dah jadikan B2 ni sebagai subjek. Ini adalah kita punya equation ketiga. So, equation ketiga, kita akan ganti masuk equation yang kedua. Macam mana? V2 ni masukkan dekat equation kita dapat tadi. So, negatif 3 V1 tambah 5 V2 kita negatif 20 tambah 3 V1. Ini kan negatif 60. Okey, negatif 3 V1 tolak 5 darab negatif 20 negatif 100 5 darab 3, 15. Jangan lupa V1 sama dengan 60. Okay. So, 15 tolak 3, 12 V1. Uh, buat ke sini akan jadi positif. So, 160. V1 sama dengan 160 bahagi 12 iaitu 13.33 volt. Okey. So kita dah dapat jawapan yang pertama. Okey. So kalau dah tahu macam mana nak buat penggantian, korang boleh apply benda yang sama untuk cari B2. Okay. So So kepada yang ni. Kita dah dapat B1. Hmm, aku still nak gunakan Equation yang ni. Equation yang ketiga ni kita akan guna nanti. So aku tak akan padam yang tu. Kita guna yang lain-lain. Okay. Tadi V1 kita dah dapat 13.33 betul tak? So guna balik equation ketiga ni sebab V2 kita dah jadi subjek. So senang nak cari V2. Negatif 20 tambah 3. 13.33 yang kita dapat tadi lah. Tekan jika calculator, korang akan dapat 20 volt. So, itu je. Macam tu je nak kira.